Susulan insiden tembakan di sebuah sekolah di Michigan, Amerika Syarikat yang mengakibatkan 4 pelajarnya maut. Seorang remaja berusia 15 tahun yang bersekolah di sekolah berkenaan telah didakwa atas tuduhan membunuh. Remaja terbabit dikenali sebagai Ethan Crumbley turut didakwa terbabit dalam keganasan di Oxford High School dengan melepaskan tembakan hingga turut menyebabkan beberapa orang cedera. Setakat ini motif serangan tidak didedahkan. Pihak pendakwa raya berkata, berdasarkan bukti yang dikemukakan oleh polis, serangan itu telah dirancang oleh Crumbley. Sebelum hari kejadian, Crumbley menghasilkan satu video yang membincangkan mengenai tembakan dan pembunuhan pelajar. Siasatan mendapati beberapa jam sebelum berlaku tembakan, ibu bapa tertuduh telah dipanggil oleh pihak sekolah untuk memberitahu mengenai tingkah laku Crumbley yang membimbangkan. Pihak berkuasa percaya tertuduh membawa pistol milik bapanya ke sekolah. Setakat ini, tertuduh tidak diwakili mana-mana peguam.